Baik saudara, kita ikuti perkembangan terkini di Batalion ke-23 Regimen Askar Melayu Diraja Ipoh bagi istiadat rasmi penghormatan terakhir jenazah pegawai dan anggota TLTM yang terkorban dalam insiden helikopter terhempas. Bersama Fairuz Rizwan Badarudin. Baik, terima kasih. Ketika ini baru sahaja selesai solat jenazah 8 anggota TLDM beragama Islam yang terkorban dalam naas dua buah helikopter milik TLDM yang terhempas di pangkalan TLDM Lumut pagi semalam. Solat jenazah ini berlangsung di Surau Salahuddin Al-Ayubi, Batalion ke-23, Regimen Askar Melayu Diraja, Kem Gua Permai, Ipoh. Solat jenazah ini diimamkan Lieutenant Colonel Ahmad Kamil Abdullah. Turut kelihatan waris-waris 8 anggota TLDM yang terkorban telah berada di pekarangan kem tentera ini sejak pukul 3 petang tadi. Menteri Pendidikan Fazlina Siddiq dan Panglima Tentera Laut Laksamana Tan Sri Abdul Rahman Ayub antara kenamaan yang hadir bagi memberikan perhormatan terakhir. Terdahulu, kenderaan van jenazah yang membawa 8 jenazah TLDM beragama Islam yang terkorban dalam naas tersebut dilaporkan bergerak keluar dari pekarangan Jabatan Forensik Hospital Raja Permaisuri Bainun HRPB Ipoh pada pukul 4.35 minit petang tadi. Di kem ini juga, kesemua jenazah diberikan penghormatan terakhir dengan penuh istiadat ketenteraan termasuk kawalan kehormatan jenazah sebelum dibawa ke lokasi pengebumian mengikut permintaan waris masing-masing. Sementara itu, dua lagi mayat mangsa bukan beragama Islam yang terkorban dalam naas tersebut, iaitu Lieutenant T. Siva Sultan, pula akan dibawa ke kediaman keluarganya di Setiawan, Perak. Manakala mayat laskar kanan Joanna Felisa, anak Rohna, akan diterbangkan ke Kuching, Sarawak dengan menggunakan pesawat C-130 milik Tentera Udara Diraja Malaysia. Terdahulu, proses bedah siasat membabitkan 10 anggota TLDM yang terkorban dalam naas ini dijalankan di Jabatan Forensik HRPB Ipoh telah pun selesai pada pukul 2.20 minit petang tadi. Dalam naas sekitar pukul 9.30 minit pagi semalam, dua helikopter milik TLDM dipercayai bergesel sebelum terhempas di pangkalan TLDM Lumut ketika sedang menjalani latihan raptai bersempena lintas langsung ataupun lintas hormat sambutan hari ulang tahun TLDM ke-90. Tragedi yang melibatkan helikopter jenis HOM M5033 dan Fennec M5026 milik TLDM itu mengorbankan 10 pegawai dan anggota TLDM termasuk 3 wanita dari Skuadron 502 yang berpangkalan di Lumut serta